有人。 Ayo, di Aku
Iya. Ya nu itu cikin aja. Saya iya. Hei kau kian lima tapas naik kan tu. Anu le ini kan kuliahnya lekak kuah. Nih tu cek tengok orang ramai nak kerja si cek. Ya undin mana noka bayar lagi berat kan. Tengok tu cik ayah cek tak ayah lagi kena ya. Oh. Oh. Hei mana hei tu ini letak tu cek cung. Unah hati ni tu lagi kena ya ba. Mana tu cik em bahvi ya kuda. Le em jadi kani reben kuda. Jadi sini reben aku kuda. Iku rumah cumi ya lah. Bayangan nokia. Selat tengen tu bayangan nokia. Selat em bah. Ya, ya, ni tu pun terapul kan? Ini mana aja tu, ni tu ingat agarin kan? Hersa, rural kau ini kan ada mana orang ini los kau tu? Selain itu, pulu jin indar bagi tuak kan tak dia? Eh, jumpa? Aku tidak ingat kan? Ini apa? Ini tu hari tu ingat kan? Tak, noda ini tinggul kan? Tinggul kan? Tak, atau amak kata ni aja macam tak? Aku mana cik ni apa? Rural kan tak ni? Rural kan tak? Bangar, hoi rubuh kan teh atau aru cek kunci mana? Kau cek lagi rubuh kan teh? Cek lagi bang. Hoi. Bangar, kata cek rubuh lagi tu bangar. Kata kau di mana sahre? Mesti kata tahir na tu, mana teh rubuh kan teh ni? Mana tu lagi tu bayar kanu? Aru kharap yang mana? Oh, lagi bangar. Hello. Ho, aja makan dia. Ho, mana? Eh, jumpa. Aduh, tiada macam. Yuk. Ya, hoi. Kenapa? Duit mana nak kena? Atau kita legal meranya kita nak tahu punya resipi kita? Eh, jumpa. Tiada macam kena. Dah kah tu siapa aku kan? Iya, hoi. Iya, ni tu tiada dah kah jam kita pun boleh kita. Hoi, nak cakap lagi yang tu dah bujur saya. Hoi, susah pernah kita nak cek susah pernah kita pernah apa tu? Ina HP mengkali tangi darang tu bujur saya. Eh cepat, ini yang ikan tu ini selat telefon me. Yur. Ina, hoi. Barang apa? Cepat lagi nak telefon. Tadi saya hoi. Eh cepat. Han juga nyapa mre cepat nak telefon lain tu. Ona lagi senin kena. Ina bujur saya noda kita. Aja lo tu aja makan ya. Macam mana? Ya, nu itu cain kulih kan arah cain leru orang kan? Hersa. Hoi, nak minyak kebulia. Pengin pahoi se. Minyak kebulia. Nu itu pun kirim kata. Minyak yang marah ini bul kia. Saya pun kirim mengkirinya dia. Nu dia arah lupa kan minyak kata mau bayar ketirak kan dia. Aduh ya, nu. Ayat cik cuy hata kok dokan tu? Nu ada lupa kok nih. Bangga. Ini kan ikut itu bangga lah iya. Oka pun yang kirim kan tu? Nu itu tawa lupa kia. Arah bahkan bayar kan? Ini baru kahoi se, umpuk kau. Phone dia kerja tuh kau. Ina, nanti orang kuih kan aku jual saya. Anak kuih mungkin cerita apa? Yuk. Ina, aku ni kau ibu jual saya. Orang celakan dia. Kalau mak kuih, kalau mak kuih ibu jual saya. Ha? Hei, kau celakan. Bayar kan? Tolong kan? Bayar. Tolong kan? Eh, coba. Kau ini coba. Eh, coba. Ini lagi dia saja. Eh, coba. Jumpa? Oh, hoi se. Eh, jumpa ni kata kerja ni apa? Ina, ina jumpa. Ina, kalau pagi ni. Eh, jumpa. Eh, jumpa kata kerja. Ina, jumpa. Eh, jumpa kata kerja. Ayo lima. Eh, jumpa. Eh, jumpa. Eh, jumpa. Eh, jumpa. Eh, jumpa. Eh, jumpa. Harsa, ini jumpa Maya. Ina kata banyak melihat. Pura ke biji ina. Baikkan lo. Hape. Tunggu latihan kini jalan ke. Arbakan bayangan ayah, eh pukul ah. Papa, ya dikurah ya, iya kena ya. Hehe, aro kata orang ko bakut tikir na bahkan jatuh ya ko tiup cuma ke dia. Ungku hor orang ko tikir cuma ingke no, anak cetan korna itu angkut cuma. Hehe, ya no pun aku itu hehe. Papa, ya di dalam dia. Eh pukul ah, papa, pukul ah ya. Hah, iya. Kuma dem tikir ya. Jenama potong jatuh orang bocah jarak ya? Ya, hoi. Ya ni buka legonya berapa? Ya, noa kerinya aku pernah di kuda kilo. Hoi, 800 kilo.
apa? Nah, jenum ke, mana adi sih, adi jil celak kena sengi sengi. Ya, jenum ku akhirin ya. Ya, jenum akhirin kata tu ku cik ya, jenum tu ku cik ya leh misa. Ya, no, noa jenum rena, road ko benai. Atau mana, ye ku se Dubai ku sengi celak. Kujar. Mana kiterin cukup kena, ala mana Indra masuk ala kena. Atau puisi kena, ya bahiu cah orang. Atau noa ku akhirin berak kata orang, jana ku kirin hiu ya, simet ku road ku aro, kujar. Eh, pokoknya, ya bokai leh ame anu mat jenun te road ko tiar ya. Ya hoi, ya bokai leh ame arah uni mat tahu buka ame benau ke ame. Buka? Ah tu. Hasa. Ya, soto ke unagi leh ko ting? Unagi leh ame. Ya tiso anu mat te mana mehat tiar wasya. Am tu bang berah, buka tu dijure berah ya uni tu gutarin hold ko sana cina pa, muzo. Uni tu unagi tiar jat tu ni anu aro. Cina pa. Ya ini oka. Bang, banjir ya. Inyak mana inyak duka sama lain leh lagi. Ar bahkan payah kan. Apa leh utar lagi. Jelah. Ya buka sih lagi. Buka apa? Oh, halo. Ya, oi. Cutu kena lagi. Adi jurusin cutu kena. Eh, pokoknya. Pokoknya ya. Oh. Eh, pokoknya. Ya kata kita anjom ya. Eh pokoknya. Ukara dipuji tuh. Eh pokoknya ya kata kita anjom ya. Ya ini campa. Campa dari ya kata membara aja. Ya ini tuh ini istilah bayar opul kena ya. Bestik bayar opul kena. Mau tak amtu nih kena. Ya cerin cike ya. Masih lain nyuwin telam ya. Ya ha. Lain nyuwin telam cerin cike. Ya pusing tuh alam kuenya ya benua katnya. Ya cerin kuli gitu ya. Nudu cerin leru lain kira. Ya, putih le, le amin. Ya, mana putih kat sana le? Gocap ni, ya, ikan. Epo, pula. Ya, kata kita anjom sini ber. Bulu kute. Epo, pula. Ya, epo, pula. Kau dorkar anda. Ya, kata anjom ber, ini kata. Ya, apa jadi bapa jom bapa ni puran bakar turu ya. Eh, arah mana sot kat puisi mas? Selain ini pun mampu. Oh. Ini bapa, ya mulai tu siapa kata? Ya kata anjom tinj me. Oh, tu benar tu. Ya tulis tu aku kubaca se, ya doktor kubaca se. Eh pokoknya ya budi lain me change cikir ya. Unik bapa pun cikir apa lagi? Lain me change cikir. Oh, ok ya, na doktor kubaca. Ya lain me se change cikir. Ya dek si bapa punya masa kedua ni me. Yuri. Kau cikir gaduru. Ya, hoi calak itu. Ha, gaduru. Ya, Ratu. Oh ya, guru boda. Ya, Ratu, amdo. Ceda, ado kuli kitera laka meragi amasi. Ya, kuli kitera laka ceda biru kali ni se. Ya, amam beragi. Rencong pasir ni agak tak. Acha. Ya, apa mau jalan ni? Ya, orang cedera main cedera. Ya, orang mah phunti ke dinsera rokodan? Phunti dinsera. Ado. Inchlama mana baru pola. Pun lagi pagi ini nak unima. Ya ratu, inya awastanya am leka dia. Am awastanya mana? Inya awastanya am hilir. Am hilir ya, naja di ni metadnya phone kering me. Phone ini kering ya dia. Phone kering. Duk suk rapol macam apa jossya? Ada duk suk mana rapol hujukan dia. Orang mentah, ongkam rapola. Ya inchening leya orang hawa manjama. Ya orang mati kata ke? Ya ini nyong kaki cumpa hampera. Mana phone kirinya ni? In meeting ni leh kan? Kalau ar meeting leh ya. Cara no aku tu jatuh na phone khatir hujuk kan? Phone khatir dia. Heh? Orang tu in phone khatir hujuk kan? Mana budi tu sebanyak pulau dah kan ya? Ya orang mana orang alai kuda uni ya uni. Ya jatuh berak kan tu? Ya ni pokra. Nyamle dia pokra. Ya pokra nyamle dia. Uni metai kan ya? Kerja jual budi lain juga ni mesen. Unik kuli mana kuli ke deh? Unik apa pun terapur kan? Hana naik lihat niya. Mesti kan apa isap benut niya? Hana naik lihat dunia lihat. Anak para, meram akhirin katen unik apa macam pune hatok? Ibu jom. Hatai kan? Ia, bagu, bangga. Hei, bangga. Bakai mana banyak loa?
Hot gidi hatokak me. Hot gidi hatokak me. Cek lek cek to.
Mobile power tehen dalang jharao takta. Hoy, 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 hoy